lambai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain saudara-saudari para pendengar yang dirahmati Allah bersama-sama kita di Radio An-Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam ceramah ibadat haji yang bertajuk pelaksanaan haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersama saya Ustaz Waka. Pada kali ini kita membicarakan tentang bagaimanakah pelaksanaan ibadat haji yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana Rasulullah berangkat daripada Mekah bersama-sama lebih kurang 120,000 jemaah daripada Madinah. Bermula daripada bulan Zul Qa'idah, maka sampailah Rasulullah uh, rombongannya bersampai di Mekah pada 4 Zul Hijjah tahun 10 Hijrah. Di mana rombongan tersebut tiba di Mekah di mana Rasulullah mengetuai umat Islam menuju ke Kaabah. Rasulullah SAW istilam menyentuh dengan tangan atau perantara lain seperti tongkat Hajatul Aswad dan mengucupnya lalu menjelaskan tawaf mengelilingi Kaabah sebanyak tujuh pusingan. Tiga pusingan yang pertama dengan berlari-lari anak dan setelah itu berginda melakukan solat sunat tawaf di belakang makam Ibrahim. Kemudian menuju kembali ke Kaabah dan mengucup Hajar Aswad sekali lagi. Seterusnya, seterusnya menuju ke Bukit Safa untuk melakukan sa'i di antara Bukit Safa dan Marwah. Mana pada hari tarwiyah yakni pada 8 Zulhijah pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutai rombongan haji menuju ke Mina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada selama sehari di Mina dan menunaikan solat Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak, Subuh di sana. Serta sahaja solat Subuh pada hari yang ke-9 Zulhijah. Ketika matahari sedang memancarkan cahayanya pada waktu duha, maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersama rombongan jemaah haji memulakan perjalanan menuju ke Arafah dengan menunggang untanya Al-Qaswa. Ratusan ribu umat Islam mengikut baginda sallallahu alaihi wasallam sehingga sampai ke Arafah. Hemah juga telah di siap didirikan di timur Arafah untuk baginda sallallahu alaihi wasallam. Apabila mula gelincir matahari <tuh> yang masuk waktu Zuhur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin berhimpun di Wadi Urana. Jadi berhampir dengan Arafah. Seterusnya menyampaikan khutbah. Yang dikali dengan khutbah perpisahan. Setelah selesai menyampaikan khutbah, yang uh, Rasulullah SAW menyuruh Bilal bin Rabbah melakukan azan zuhur dan iqamah. Saudara-saudara sekian, Rasulullah SAW bersama kaum muslimin menunaikan solat zuhur dan asar secara jamak dan kasar dalam waktu zuhur Selesai saja salat maghrib, salat zuhur, baginda pun segeralah menunggang untanya menuju ke kaki bukit Jabal Rahmah untuk berukuf. Pada waktu itulah Rasulullah SAW menerima firman Allah Subhanahu wa taala, "Al Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'amati wa raditu lakum al-islam madina." Dalam surah Al-Maidah ayat 3 yang bermaksud pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agamamu dan telah aku cukupkan kepadamu nikmatku dan telah aku redai Islam sebagai agama bagimu. Saudara saudara sekalian. Setelah itu Rasulullah setelah duduk berhukum menghadap kiblat sehingga waktu maghrib. Maka Rasulullah sallallahu meneruskan perjalanannya pula menuju ke Muzdalifah iaitu mengerjakan wajib haji. Di mana Rasulullah dan jemaah tiba di Muzdalifah Rasulullah SAW menunaikan solat maghrib dan isyak secara jamak Kemudian selesai solat begini pun berbaring hingga terbit fajar Lalu menunaikan solat subuh Selepas itu begini meneruskan perjalanan menuju ke masyair haram Yang ini begini berhenti uh, menghadap arah kiblat Berdoa mengagungkan Allah serta mentahikannya Begini Rasulullah SAW berangkat menuju ke jamrah di binah Iaitu Jamrah Kubro Dibina iaitu untuk melakukan melakukan lontaran dengan tujuh biji anak batu. Setelah itu Rasulullah SAW kembali ke kemah dan di sana baginda telah menyembelih 63 ekor unta yang setiap ekor itu satu tahun umurnya. Jadi maknanya 63 tahun umur baginda sallallahu alaihi wasallam lalu Rasulullah uh, melakukan syukur, ya ini rukun, rukun haji. Selepas itu, saudara-saudara, Rasulullah SAW berangkat semula ke Mekah, menuju Baitullah untuk mengerjakan tawab rukun di Kambah. Selesai saja salat, Rasulullah, salat zuhur, selesai salat zuhur, Rasulullah SAW kembali semula ke Mina untuk Melontar jamrah, tiga jamrah, iaitu sugra, Ustazah dan kubrah dan seterusnya hari-hari di hari-hari Tashrik iaitu 11, 12 dan 13 uh, Zulhijjah uh, sebagai melaksanakan wajib-wajib haji. Kemudian Rasulullah SAW menyelesaikan perkara-perkara uh, yang dilakukan, sunat-sunat yang dilakukan semasa berada di di Mina. Dan itulah yang menjadi ikutan kita hari ini bagi jemaah-jemaah haji yang akan menunaikan Fardu haji Mengikut contoh-contoh yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat maka sampailah ilmu itu kepada kita di mana jemaah-jemaah haji ini diajarkan setiap tahun bagi bakal-bakal jemaah haji untuk melaksanakan ibadah haji tersebut mengikut panduan yang telah disampaikan oleh para ulama kita. Kalau di Malaysia ini di mana diselaraskan oleh lembaga tamu haji untuk diberikan uh, kursus kepada bakar-bakar jemaah haji untuk uh, persiapan melakukan ibadah haji jadi para jemaah sekalian mudah-mudahan dengan uh, penerangan ini saudara-saudari mendapat sedikit sebanyak panduan untuk melaksanakan uh, ibadah haji uh, mengikut panduan-panduan uh, yang akan saya uh, kongsikan lagi di masa di siri-siri akan datang. Untuk itu, uh, sekian dulu untuk siri ini. Mudah-mudahan kita bersama lagi di siri-siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.